وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. وفي سنادنا متصل إلى الإمام النووي حديث 279 وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم بعث بعثاً Nabi mengutuskan satu baksan. Baksan ni gerakkan ketenteraan. Gerakkan ketenteraan ila Bani Lihyan min Huzail. Nabi hantar ni tu gerakkan ketenteraan kepada Bani Lihyan. Dia boleh baca dua tu, Lihyan, Lahyan. Al-Kasru Ashar. Baca Kasrah lebih masyhur lah dengan Lihyan. Tapi dua-dua boleh, Lihyan, Lahyan. Daripada Huzail, daripada daripada anak Huzail. Kerana Lihyan itu ayah dia nama Huzail. Ayah dia nama Huzail, Lihyan bin Huzail. Jadi hantar syariah gerakan kenderaan kepada Lihyan lah. Baik, kepada Bani Lihyan. Faqala, maka bersabdalah oleh Nabi SAW, liyan ba'is min kulli rajulaini, hendaklah bangkit daripada setiap dua orang lelaki, ahaduhuma, salah seorang daripada kedua-duanya. Kedua-duanya yakni kedua-dua daripada rajulaini tu. Maksudnya setiap setiap kabilah kena hantar wakil. Dua orang, dua kepala, kena hantar seorang. Maksudnya, mudah cakapnya, kalau kata 10 orang, 5 orang lah hantar. Itu maksud, dua orang mewakili, apa, seorang mewakili dua orang. Maksudnya, kalau dalam kabilah tu, mudah cakapnya, kalau dalam kabilah tu ada 300 orang, maka kena hantar berapa orang? 150 orang. Lebih kurang macam tu lah. Kalau saya tidak, kena betul. Tapi maksudnya, setiap dua kepala hantar seorang wakil. Itu maksud. Jadi Nabi SAW minta supaya ada sebahagiannya keluar berjihadlah untuk untuk pergi kepada syariah Bani Lihyan ni. Baik. Wal ajru bainahuma. Ini perkataan ta'awun ni, dan pahala di antara mereka berdua. Pahala di antara mereka berdua maksudnya di antara rajulaini tu. Dengan maksud daripada dua orang hantar seorang, seorang tu pi, hak seorang lagi tolonglah, tolonglah pada sudut bagi belanja ke dan sebagainya. Itu maksud. Faham tak? Itu rawah Muslim. Sesuailah dalam bab ni, sesuailah dalam bab ta'awun ala birri wa taqwa. Kita pun lagu tu lah. Kalau kita tak boleh pi satu tempat tu, program-program tersebut tu, kita tolonglah pada sudut kita bagi kat dia duit negara dan sebagainya. Moga kita tak lepi. Jadi kita tolong dengan cara lagu tu. Lagu tu. Malam ni mereka buat program Palestin dekat stadium tu, Anwar Ibrahim pun mengecam pembunuhan Ismail Haniyeh. Orang tu kita Nabi. Kita tak lepi. Kita bagilah duit, duit, duit apa, duit, duit, duit belanja kat dia RM50. Tak apa. Kerana itu bila kebajikan lah. Bila kebajikan lah. Benda kebajikan lah. Walaupun Anwar Ibrahim sekalipun, tapi dalam isu antarabangsa kita kena bersama lah dengan dia. Itu maksud. Ini dia panggil ta'awun ala birri wa taqwa. Faham tak? Rawahu Muslim. Orang tu main menganyam, kita bagi kat dia duit menganyam, salah apa? Adakah dia katakan, oh ustaz tu menganyam nak duit? Tak. Pada dia bagi ilmu, kita bagilah sedikit sagu hati kepada dia. Dia main mengajak tempat kita, biasa tu lah tu. Dia mengajak anak kita baca Quran, kita bagilah kat dia RM30, RM40 sebulan dan sebagainya. Dan sebagainya. Adakah itu dikirakan menunggang agama? Tak. Kerana dia mengorbankan waktu dia dengan mengajak. Kita bayarlah kat dia setimpal ataupun sebahagian sedikit sagu hati kepada dia. Ta'awun ala birri wa taqwa. Itu ta'awun ala birri wa taqwa. Tak ada salah apa benda tu. Itu benda biasa. Rawah pun Muslim. Ini pun sama. Maksudnya tak lebih kan, kita bagi kat dia duit sikit
dan sebagainya. Nah, ataupun ni Nabi kata dah dia tak boleh pergi jihad, kita tolong dia dengan cara sediakan kelengkapan untuk dia. Itu yang Nabi kata sariah. Sariah ni maksudnya Nabi tak pergilah. Nabi sahabat tak pergi, cuma panggil pada Nabi hendak gerakkan. Itu dia panggil sariah. Itu 179. Wa bihi ilaihi 180 wa an ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqiya. Nabi sallallahu alaihi wasallam berjumpa. Berjumpa ni bila? Pada Hajjatul Wada', haji selamat tinggal. Raqban, sekumpulan manusia yang sedang menunggang. Raqban tu sekumpulan manusia yang sedang menunggang. Jamak tu lah. Bir Rawha. Rawha tu satu tempat dekat-dekat dengan Madinah. Ada dalam tu menotak kaki nombor 3. Dekat-dekat satu tempat dekat Madinah. Faqal, maka bersabda nah oleh Nabi SAW, manil qawm, siapa mereka itu? Kemungkinan Nabi tanya tu, kemungkinan masa Nabi berjumpa tu, kemungkinan Nabi SAW berjumpa tu pada waktu malam. Jadi Nabi tak kenal lah. Tu yang Nabi tanya tu, siapa kaum itu? Gitu. Adapun kemungkinan Nabi jumpa pada waktu siang, cuma Nabi tak bisa tengok mereka. Itu yang Nabi tanya, siapa dia orang waktu tu? Itu maksud. Maksudnya kemungkinan waktu malam, maksudnya tak kenal lah waktu malam, tak nampak. Ataupun kemungkinan waktu waktu siang. Kemungkinan waktu siang, cuma Nabi tak bisa tengok mereka. Sebab tu Nabi tanya, siapa orang mereka tu? Faqalu, maka qalu, berkata mereka tu sahabat, al-muslimun, mereka tu orang Islam kita. Faqalu, maka berkatalah mereka itu, man anta. Qal, mereka kata apa pula? Hak puak-puak tadi kata, siapa engkau? Mereka tak kenal lah tu. Qala, jawablah oleh Nabi SAW, Rasulullah. Aku Rasulullah lah. Baru nak kenal. Mungkin tak bisa tengok dan sebagainya. Baik. Farafa'at ilaihim ra'atun sabiyan. Lalu seorang perempuan mengangkatkan kepada Nabi SAW. Mengangkat maksudnya tunjuklah sabiyan, seorang kanak-kanak. Faqalat, maka berkatalah ia, ia imra'ah tadi, alihaza hajjun. Boleh tak nak buat haji dekat si budak ni? Ni yang kata ta'awun ala birri wa taqwa ni. Alihaza, adakah boleh tak nak buat haji kepada si budak ni? Maksudnya perempuan tu tanya. Kalau dalam riwayat Abu Daud, hal lihaza hajjun. Kalau riwayat Abu Daud, hal adakah boleh buat haji untuk budak ni? Sini A tu adakah? Baik. Qala, jawab Nabi SAW, na'am, boleh. Walaki ajrun, bagi engkau dapat pahala. Rawahu Muslim, hadis riwayat Muslim. Apa kaitan dengan bab ni? Perempuan tu dia tolong buat haji dekat budak tu. Inilah dalil jumhur ulama, sah kita buat haji dekat kanak-kanak. Kalau haji pun sah, umrah pun sah lah. Walaupun kanak-kanak tu belum lagi mumayyiz, walaupun dia belum mumayyiz, kita sah dah buat haji kepada dia. Kalau dia mumayyiz, lagi-lagi sah lah untuk kita buat haji kepada dia. Boleh belakang, maksudnya kita dapat pahala lah tolong buat haji dekat dia. Ataupun anak kita ke, kita tolong buat umrah dekat dia. Walaupun kalau ikut dia kanak-kanak lagi, belum mumayyiz lagi, sah. Tapi haji dengan umrah dia tu jadi sunat sahaja, dia takkan jadi wajib. Nanti dia balik, cukup umur, dia kena pergi buat haji sekali lagi. Tapi dapatlah, dia dapat pahala haji, dia dapat pahala umrah. Kita dapat pahala tolong dia buat haji, tolong dia buat umrah. Boleh kiahlah dengan bab lain. Dia nak buat korban tapi duit tak cukup. Tak cukup lagi 300. Kita pun tolong buat keluar 300 kat dia. Bubuh nama dia. Dia 500, kita 300. Kita dapat pahala tolong dia buat korban. Ta'awun ala birri wa taqwa. Pahala korban dapat kat dia. Pahala korban dapat kat dia. Tapi kita dapat pahala tolong. Tolong orang buat kebajikan. Dapat pahala. Na'am walaki ajrun, kata Nabi SAW. Maksudnya sini kita boleh fahamnya, dialah yang tolong selesai tawaf,
sa'i, semayang, sunat tawaf dan sebagainya, dia tolong selesai. Dia tolong selesai mereka. Jadi kalau kanak-kanak orang kita tolong, boleh tolong buat haji dekat dia, kalau orang dewasa boleh tak? Lagi boleh lah. Kita tolong buat badal haji, upah haji dekat dia. Lalu tu, betul-betul boleh lah, tak ada masalah. Tapi contohlah kalau orang tanya, kalau kita tolong buat haji dekat orang, orang tu dia bayar haji kat kita, tak apa lah. Tapi lah ni pun kalau haji kata kalau nak buat badal haji, kena cari hak-hak betulnya 5-6 ribu juga. Kalau hak tu kata 2,000 setengah, 3,000 tu, tak apa-apa nak percaya Allah malam. Tapi tak apalah, kita tolong buat haji kat dia. Maka bila kita buat haji kat dia, kita dapat pahala tolong. Kalaulah dia pula dapat pahala haji. Kalaulah kita dalam buat haji, haji tu, kita buat maksiat kepada Allah Ta'ala, adakah maksiat tu dapat juga kepada dia hak yang tolong tu? Tak lah. Maksiat tu kita saja. Maksiat tu kita saja. Tak kacau dengan dia lah. Dia tu boleh pahala haji, kita dapat pahala tolong. Lepas tu kita pula dalam buat haji tu, kita buat maksiat. Maksiat tu hanya kita saja, tak menyakit kepada orang hak kita buat haji kat dia, hak orang kita buat umrah kat dia. Adalah, ini maksudnya tak guna tolong. Ini boleh. Rawahu Muslim. Habis. Wa bihi ilaihi 181 wa an Abi Musa Asy'ari radhiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu qala al-khazinul muslimul amin, seorang orang yang khazin. Khazin ni maksudnya dia tolong jaga harta orang, lagi pula dia muslim, Islam, lagi pula dia al-amin. Al-amin ni maksudnya apa? Dia ni tidak khianat lah, itu al-amin, orang yang amanah pada harta benda dia tu. Allazi yunaffizu ma umira bih, yang mana dia tunaikan perkara yang dia disuruhkan dengannya. Yunaffizu tu maksudnya dia menunaikan. Dia menunaikan. Dia boleh baca dua situ. Yunaffizu, yunfizu. Boleh baca dua. Atau wazan af'ala ataupun atau wazan fa'ala. Boleh. Atau wazan if'al ataupun atau wazan taf'il. Kalau yunafizu, tanfiz. Kalau yunafizu, infaz. Boleh macam dua. Allazi yunafizu, allazi yunafizu ma umira bih, dia tunai apa yang orang bagi harta kat dia, suruh buat jaga bagi elok, dia tunai lah benda tu, dia menunaikan amanah. Itu maksud. Itu dia panggil al-aminah. Fayu'tihi kamilan muwaffara, maka dia memberikan akannya, akan ma umira bih tu, kamilan muwaffara. Kalau kawan tu dia sempurna, lagi pula cukup lah. Muwaffara tu sama juga sempurna. Ginilah, orang bagi duit kat kita, suruh kita menegak. Kalau bahasa fiqahnya dipanggil mudharabah lah. Panggil jual beli mudharabah. Orang bagi duit kat kita, suruh kita menegak. Dia bagi modal, kita tolong mereka dapat untung. Bila dapat untung, kita nak bahagi berapa? 30, 60, 30, 70, 40, 60. Kita dapat, kita bagi cukup lah. Maksudnya tak ada lah kita nak khianat, nak buat sembunyi ke apa ke, ada. Itu baru betul eh? No? Ni kalau dapat sekian-sekian, kita bagi sikit atas nama, contoh kita khianat, kita tipu dan sebagainya. Tak boleh. Tak masuk dalam hadis ni lah. Al-Khazin Al-Muslimu Amin. Tu yang dah kecoh dari luar ni. Bank negara dia pergi serbut export. Tu saya dah kata dulu, export tu meragukan, jangan duk masuk. Saya nanti baiklah tak masuk. Ada orang duk KP semua masuk export. Tak faham lah. Bank negara dia apa, dia serbu tu, dia sita berapa puluh juta rentang-rentang mewah dan sebagainya. Export tu tiap-tiap hari dia bagi hibah. Kita pun tak tahu dia menega apa yang hibah bagi tiap hari. Orang masjid pun ada tak masuk export ni. Nah, tak tahu hibah apa. Kita masuk tabung haji pun hibah setahun sekali. KWSP pun dividen setahun sekali. Dia hari-hari boleh bagi hibah 1%, 2%. Nah, macam-macam kan? Kena sita. Dia kata ini nak melingkupkan bisnes Melayu, bukan nak melingkupkan bisnes Melayu. Orang mereka tak betul lah tu.
Mana ada orang meninggal dia tak pergi dapat ibah? Nak? Ha? Tak ada orang meninggal dia tak pergi dapat ibah kan? Tak ada. Tiba-tiba dia hari boleh bagi hibah. Nama pula tu hibah. Orang Melayu dengar hibah orang Islam lah. Oh, nama pula mudharabah. Oh, dengar Islam lah. Check lah dulu betul ke tak. Hibah lagu mana, mudharabah lagu mana. Jangan ada tipu dengan buat-buat skema ni. Nak? Fayu'tihi kamilan muwaffara. Taibatan bihi nafsu. Ha, tu. Nafsu. Maksudnya diri dia rasa seronok bila dia boleh tunaikan amanah yang orang bagi kepada dia. Itu maksud taibatan bihi nafsu. Tak ada lah pokok dia nak masam muka ke. Tak ada lah. Tak ada lah pokok dia nak hasad ke. Tak ada. Dia okey. Tak apa ni memang hak lah. Aku kena bagi lah. Ha, itu maksud. Fayarfa'uhu ila allazi umira lahu bih. Lalu dia beri dia tu kembali pada qazin hu akannya akan ma umirah tadi kepada allazi kepada orang umira lahu bihi yang disuruhkan baginya bagi allazi dengannya dengan ma maka kata Nabi orang lagu tu ahadu mutasaddiqaini salah seorang daripada dua orang yang bersedekah salah seorang daripada dua orang yang bersedekah. Bersedekah sini bukan dengan maksud hak asal itu. Maksudnya dia pun dapat pahala lah. Kerana dia tolong tunaikan amanah yang orang bagi kepada dia. Ha, itu maksud. Macam dia pula bersedekah juga lah kat orang tu. Tak ada lah kokok dia nak kianat dan sebagainya. Tak ada. Ahadu musadifah ini. Muttafaqun alaih. Ha, jadi hadis ni pengajarannya yang pertama tadi yang tu. Ta'awun ala birri wa taqwa. Pengajaran yang keduanya apa dia? Amanah. Ha, kena tunai amanah yang Allah bagi kepada kita. Pemimpin ke dan sebagainya. Kena bagi. Kalau hak orang kita kena bagi. Muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin. Sabit dalam satu riwayat. Satu riwayat dalam Bukhari Muslim juga. Allazi yu'ti ma'umira bih. Ha, tu. Allazi yu'ti ma'umira bihi. Satu riwayat dengan allazi yu'ti ma'umira bihi. Ha, tu. Wadabatu. Dan tadi allazi yunafizu ma'umira bihi. Ha, tu dalam riwayat satu lagi. Satu riwayat lagi bukan yunafizu dengan yu'ti. Tapi maksud sama je. Wadabatu. Dan telah membabit mereka itu. Mereka itu ulama. Al-mutasaddiqaini. Baca dengan kalimah mutasaddiqaini tu bi fathil kaf ma'a kasrin nun ala tasniyah. Baca dengan isim tasniyah. Mutasaddiqun, mutasaddiqani, mutasaddiqaini tasniyah. Wa aqsuhu ala jam'i. Kalau nak baca sebaliknya pun boleh juga. Di atas jamak. Kalau baca mutasaddiqina boleh. Ha, boleh belakang. Ahadu mutasaddiqina. Kalau baca mutasaddiqina, jamak muzakkar salim. No? Wakilahuma sahih. Tiap-tiap daripada kedua-duanya, sama ada baca mutasaddiqaini ataupun mutasaddiqina, jamak muzakkar salim ke, tasniah ke, sahih. Ha, yang tu sahih belakang. Maksudnya bolehlah. Tak ada masalah. Boleh lah. Habis hak tu pasal harap Imam Nawawi dia tolong kita kukuk kita tak nak baca. Nah, tak nak baca. Baca dua-dua betul lah kata Imam Nawawi. Habis sikit. Babun fin nasihah. Qala ta'ala innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaykum. Ayat. Sesungguhnya saja orang-orang mukmin itu saling bersaudara. Nak saling bersaudara. Maka hendaklah kamu semua perbaiki di antara dua saudara kamu yang berkelahi. Ha, kalau berkelahi kena perbaiki. Jangan kita duk pi apa? Duk pi guna dekat dia duk pi tambah lagi minyak gas lagi terbakar lagi. Ha, semua orang tu sebab tambah. Jangan maksudnya kalau berkelahi kita ahlihulah, kita islah, kita reform. Ha, maksudnya kita bagi perbetulan balik. Ha, itu maksud. Wa qala ta'ala dan Allah Ta'ala berfirman ikhbaran an Nuhin sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala berfirman cerita berkenaan Nabi Nuh wa anṣahu lakum kata Nabi Nuh. Aku nasihat bagi kamu ni tempat nasihat. Wa an Hudin sallallahu alaihi wasallam wa ana lakum nasihun amin. Aku bagi kamu ni kata Nabi Hud
orang yang menasihati. Lagi pula amin. Amin yang berat amanah. Wa ammal ahadisu, adapun segala hadis-hadis, hadis-hadis yang telah berkenaan nasihat. Al Abi Ruqyah Tamim ibn Ausin Ad-Dari'i. Ada Tamim. Tamim bin Aus Ad-Dari'i. Ad-Dari'i. Orang panggil Tamim Ad-Dari'i ni. Dia riwayat hadis Nabi SAW lebih kurang 18 hadis. Lebih kurang 18 hadis. Salah satunya hadis yang dia riwayat yang ni. Ya, salah satunya yang ni dia riwayat. Baik. Dia kata apa? Anna an-nabiyya radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ad-dinu nasihatu. Agama ini ialah nasihat. Cuba tengok dulu. Nabi guna ad-dinu ada nilam. An-nasihatu ada nilam juga. Ya biasanya kalau kita mengaji nahwu apabila permulaan ayat biasanya ada nilam mubtada tu. Ad-din tu mubtada, permulaan ayat ada nilam. Dia punya khabar biasanya apa? Isim nakirah. Tapi sini nakirah ke tak nakirah? Sini tak ada nakirah. Sini ada alilam, makrifah. Maksudnya sini nak sebut apa? Agama ini kebanyakannya semua nasihat Allah. Semua nasihat. Ada lagi lah lain. Tapi dia punya apa? Komponen yang paling penting dalam buat agama ialah nasihat. Sebab tu Nabi guna dengan ad-din alilam. Al-nasihat pun alilam. Nak bagi maksud apa? Maksudnya nasihat lah. Qulna. Nasihat ni maksudnya apa? Kita nak kebaikan kepada orang lain, itu dia panggil nasihat. Kalau kita nak keburukan kepada orang lain, nak mempermalukan dia, ya itu bukan nasihat. Nasihat, kita nasihat dia atas nama nak kebaikan kepada dia, itu baru nasihat. Qulna liman, kami tanya, kami kata, bagi siapa nak nasihat? Qul, jawab Nabi SAW, lillah. Nasihat sebagai siapa? Bagi Allah Ta'ala. Bagi Allah Ta'ala dengan cara apa pula? Beriman kepada Allah Ta'ala. Itu maksud nasihat bagi Allah Ta'ala. Jangan duk faham sebaliknya pula. Di nasihat Allah Ta'ala tu mana? Nasihat tu maksudnya apa? Beriman kepada dia. Sifat-sifat dia kita beriman dan sebagainya. Nah, itu maksud. Wali kitabihi. Dan nasihat itu juga bagi kitab Allah Ta'ala. Kitab ni ke mana? Beriman dengan kitab tu. Lepas tu pula baca Al-Quran tu. Lepas tu pula mempertahankan Al-Quran, memahami Al-Quran, berbahas tentang ilmu-ilmu Al-Quran. Itu nasihat bagi Al-Quran, kitab. Itu maksud kan? Wali Rasulih. Nasihat bagi Rasul ke mana? Taat kepada Rasul, membesarkan hak Rasul, melakukan sunnah-sunnah Rasul. Tak? Beradab ketika mana membaca hadis-hadis Rasul. Itu maksud. Mengaji hadis-hadis Rasul. Itu baru nak nasihat kepada Rasul. Beriman dengan dia. Belajar apa dia sunnah-sunnah dia. Wali a'immatil muslimin. Dan nasihat juga bagi imam-imam orang Islam. Maksudnya pemimpin-pemimpin orang Islam. Maksudnya tolong mereka dalam bab kebaikan. Tegur mereka bila mereka salah. Itu maksud. Lagi pula tolong berdoa kepada mereka untuk kebaikan orang Islam. Lagu tu pemimpin Islam tu macam tu baca dalam khutbah Jumaat tu dan sebagainya kan. Betul dia lagi, kalau mereka silap tolong berbetul. Jangan kira nak marah lah, kena berbetul sama. Marah tu marah lah juga, tapi kita ni kena ada satu, ada part kita kena marah, ada part kita kena kata betul. Lagu tu tu baru betul cara fikir. Ni semua bab kira nak hantam ni tak ni juga. Nak kita ni tidak ada insaf orang begini. Tidak ada timang rasa orang begini. Faham tak? Tak timang rasa. Asal mai daripada siapa pun, kalau hang bukan puak kami, bukan nak hantam dia. Jangan macam tu. Tak betul tu. Cara fikir tu tak betul. Minta maaf lah, saya tak setuju lah. Baru kena halau 6 bulan dalam parlimen, kita nak doa bunuh nazilah lah. Tak betul tu. Tak perlu nazilah ni, doa kalau pemimpin kita Ismail Haniyeh kena bunuh yang tu, perlu nazilah lah. Takkanlah kita nak kata ahli parlimen macam tu, dia pemimpin kita, kalau dia tak ada, pakai habislah kita semua. Perlu nazilah tu. Tak betul walaupun kita untuk guru pun, kita doa perlu nazilah tu tak kena tu. Walaupun dia berkata bukan doa untuk dia, doa untuk Palestin lah.
untuk dia lah tu apa doa tu. Kunut nazilah kepada minta maaf lah. Tak sudah tu suka lah. Tapi saya cakap tanama ilmu. Tanama ilmu tak kena lah. Takkanlah baru tawar tu kita nak kunut nazilah dah. Takkan tawar tu ya. Bukannya dia tu panglima perang kita. Kalau dia panglima perang, apa nama Nasabah? Nah, Ismail Haniyeh kena bunuh. Hal tu patut Nasabah kita kunut nazilahnya. Sebab dia tu panglima ni begini. Dia tu dia punya bos tu dia. Hal tu Nasabah. Tapi kalau salah seorang daripada kita ni, ahli panglima kita kena halau 6 bulan dan sebagainya. Lepas tu kita nak kunut nazilah dah. Tak sesuai. Ke tempat dia. Kunut nazilah ni untuk tu kemarau panjang. Panggil pokok-pokok padi kena makan dengan binatang perosa. Panglima perang kena tahan, kena tangkap. Ha, macam kita kata Imam Majlis Al-Aqsa kena tahan walaupun 5-6 jam pun kalau dia kena tahan lama. Dia tu sebagai imam di Majlis Al-Aqsa. Yang tu munasabah. Kerana itu menyeluruh. Jadi bala kepada orang Islam. Tu. Tapi kalau individual yang bukannya semua orang berhajat kepada dia, tak kena. Maksudnya kita kena adil lah, kena insaf. Nah, ni penting mengaji. Tapi orang kita usrah rajin main, mengaji haram tak mau main tu yang masalah tu. Tak faham lah. Oh, usrah benar lah usrah ni. Mengaji tak mau. Aku dah main mengaji dengan hadis-hadis Nabi SAW, tak mau mengaji. Tak mau dengar hadis-hadis Nabi. Dia kira apa dia buku usrah dia. Buku usrah, buku usrah lah. Buku usrah kan ada cerita ini ni. Bukan ada cerita buat ambil ayat semayang. Bukan ada cerita buat wuduk. Bukan ada cerita buat kira darah haid. Kira apa-apa pun lah. Kira zakat. Bukan ada cerita tu. Hak tu sekali skala tak apa lah. Nah, tapi usrah penuh lah. Nah, ini tanda kita berjuang. Hang hadis Nabi hang mengaji ke tak? Hadis 40 mah nak mengaji. Nak kata berjuang pun benar. Berjuang ni dengan ni mengaji ni. Hadis-hadis Nabi SAW. Hadis Nabi tak usah dengar. Hadis 40 pun tak usah dengar. Daripada hadis nombor 1 sampai hari yang terakhir. Kalau orang tanya ada hadis 40 ada 40 hadis. Dia kata 40 pun. Berapa 40 hadis ni Nabi? 42? 42 kan 40. Maksudnya tak mengaji tu. Tak mengaji. Tak mengaji 42. Dengan saya 42 bukan 40. Ibn Nawawi dia sebut 40 sebab dah genap kan jadi 40 lah. Maksudnya tak mengaji, tak mau, tak mau, tak mau dengar alim Nabi. Dia nak buat ilmu ya. Tu tak tak cerita gitu yang kita kata panggil apa nama apa ustaz tu. Dia tu kemah dah juga. Tapi dia kata dia tak mau semayang. Oi kepada Ismail Haniyeh. Kerana dia kata itu dikira mati syahid. Dia kata nak kena semayang buat apa? Loh, satu dunia semayang kat dia. Dia bukan mati dalam medan perang. Dia mati kena bom di Tehran tu. Bukan dia mati dalam medan di Gaza tu. Orang Doha semayang kat dia. Syiah Iran pun semayang kat dia. Syiah baby kat dia lah tu. Tapi nak kata semua satu dunia semayang kat dia. Lah ni sengat lah dia. Tak ada kata apa lah. Masa tu sakat lah dia. Dia kata, tak ada semayang. Punya nak lawan Hak Jakim kata, tak sedut lawan lah. Hak Jakim kata tu betul lah tu. Maksudnya, semua kita semayang kat dia. Sebab dia bukan menjelam medan perang. Dalam mazhab Syafi'i, kena semayang kat dia. Kalau dia mati dalam medan perang, tak apa lah. Dia mati di Tehran, kena bom. Amerika kata, 2 bulan lah orang bubuh bom dalam tempat penginapan dia. Betul tak, betul tak, tak tahu dah tu. Amerika tu orang percaya. Dia kata 2 bulan lah kami, mereka kata mereka simpan bom dalam tu. Tak tahu lah macam mana, mohon Allah lah. Kan macam-macam lah. Tapi hal tu kita kena semayang. Lah ni sengat lah dia. Satu dunia semayang kat dia. Orang Turki semayang, orang Pakistan semayang, orang Doha pun semayang, orang Iran pun semayang, orang Malaysia pun semayang, orang Pulau Pinang pun semayang. Tapi jabat ulama kita ni tak tahu dia tak buat Quran. So, nak buat nak suruh semayang. Orang Pulau Pinang semayang, Jumaat. Baru ni, kemarin lah. Lepas semayang jenazah, buat semayang wajib. Buat pulak berkeliling. Kedah tak buat pulak, tak tahu mereka. Wali a'immatil muslimin. Wa ammatihim. Nasihat bagi umum orang Islam. Nasihat ke mana? Nasihatlah sama-sama kita. Benar-benar kebaikan ni. Rawah ke muslim. Lepas tu, 173. Wallah subhanahu. 183. Wallah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. والعقل إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحان الله وبحمده أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Apa mana tu ada kelas tak sampai. Kan tunggu lama ke? Semua. Lena. Tak gih dengan ganti. Kau nak guna ia qa'a dia ditolak.
wa in atat al-qawla in atat al-qawla ufrid admir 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 usib utmir tusib fal-qawla wa na'atu bimasdarin kasira wa na'atu bimasdarin kasiran kasiran fal-tazamul ifrada wa tilkira tadi kalau ada kelas ya pak, dia ganti balik.